Keputusan Pilihan Raya Negeri PRN di 6 Dewan Undangan Negeri DUN Semenanjung mencerminkan faktor kemenangan parti dan sikap pengundi yang menginginkan pengukuhan politik Blok Borneo, Sabah dan Sarawak. Gabungan Rakyat Sabah GRS sedang mewujudkan pengukuhan Blok Borneo untuk memajukan agenda Sabah seiring dengan pencapaian Gabungan Parti Sarawak GPS. Sabah dan Sarawak sebagai entiti dalam Blok Borneo bertanggungjawab memperkukuhkan pembangunan bagi kesejahteraan semua rakyat. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Noh sebagai pengerusi GRS merancang pendekatan politik yang mengintegrasikan Sabah dalam konteks Blok Borneo untuk menghadapi PRN DUN Sabah setahun akan datang. Haji Ji telah membentuk kerangka ekonomi yang kukuh dan mendorong perpaduan kaum dan agama dalam pengagihan Kek Kemakmuran Sabah. Dalam arena politik kebangsaan, GRS yang dipimpin Haji Ji telah memberikan sokongan kepada Kerajaan Persekutuan di bawah kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim yang menyumbang kepada kestabilan politik negara. GRS di bawah kepimpinan Haji Ji memberi penekanan terhadap isu-isu penting rakyat kepada Kerajaan Persekutuan seperti MA63, 40% agihan Sabah dari kutipan persekutuan di negeri ini, Nature Conservation Agreement NCA dan sambutan Hari Sabah 31 Ogos. Ketua Pemuda Parti Bersatu Sabah Christopher Mandut juga menyatakan bahawa komposisi etnik dalam Kabinet Sabah telah diperkukuhkan dan usaha meningkatkan infrastruktur dan pembangunan rakyat sedang dilakukan. Haji Ji, alam mana?